Okey, alhamdulillah nampaknya jentera-jentera pasukan nasional bergerak daripada lepas sebelum penamaan calo dah bergerak dah. Tapi kita buat full swing, insya-Allah kita akan teruskan sehingga 6000 bulan dah. So nampak jentera kita dah pun turun, dah pun pergi rumah ke rumah, ada yang berkempen rumah ke rumah, ada yang bagi flyers, ada yang kita buat ceramah-ceramah kita. Nampak sambutan ni lebih baik daripada pilihan raya yang 15 dulu lah. So insya-Allah saya tidak mahu terlalu yakin, kita bekerja sehingga 6000 bulan. Boleh ubah lah. Kalau kerajaan pusat, kerajaan perpaduan, negeri kerajaan perpaduan, dia nak ubah macam mana? Dia ubah diri dia lah. So bagi saya, pengundi-pengundi di Sungai Bakak ni boleh nilai. Kalau kerajaan pusat adalah kerajaan perpaduan, negeri kerajaan perpaduan, macam mana dia nak tolong rakyat di Sungai Bakak ni? So saya ingat rakyat Sungai Bakak boleh nilai lah mana yang baik, mana yang tak baik. So kalau mereka nak jaga kebajikan mereka, nak berubah di Sungai Bakak ni, maka mereka kena pilih lah calon daripada kerajaan perpaduan. Itu yang lebih mustahak untuk kepentingan mereka. Memang kita tahu ada masalah di Sungai Bakak ni, masalah air, masalah lain-lain. So insyaAllah kita akan pastikan bahawa perkara ni akan selesai, sebab kerajaan negeri Pulau Pinang negeri pun Ketua Menteri ini berkata beri masa kepada 3 tahun untuk selesaikan masalah kita. Dan kita Barisan Nasional, kita akan pastikan bahawa sekiranya calon daripada kerajaan berkaitan, calon daripada kerajaan perpaduan menang, kerajaan menang ini menang, kita pastikan bahawa apa yang dijanji itu akan ditunaikan. Saya nak suruh kepada jentera-jentera, kita berkempen cara berhemah, kita jangan apa caci mencaci, jatuh menjatuh. Dan untuk pengundi di Sungai Bakap, orang luar akan balik lepas 6000 bulan. Mereka akan tinggal di sini. Masyarakat akan nampak. Mereka akan pergi masjid bersama, surau bersama, kenduri bersama. Jadi kempenlah cara berhemah. Dan pilihan raya ni sekali-sekala, tapi masyarakat akan duduk selama-lama di Sungai Bakap ni. Jadi berilah peluang kepada calon daripada kerajaan perpaduan. Dan saya percaya insya-Allah calon ni, Cikgu Johari ni, kita lihat daripada peribadi dia sendiri, dia tak pernah kutuk orang, dia bercakap apa yang dia nak buat, dan dia ni merendah diri dan beri peluang kepada dia. Saya percaya dia akan dapat membantu rakyat di Sungai Bakap ni.